punya hak dan kita mengikatkan kepada kerajaan yang akan datang, perdana menteri yang akan datang dengan adanya perjanjian ini maka jelaslah menunjukkan itu bahawa kita berikanlah yang 5% seperti yang kita janjikan. Tapi itu bukan bermana hak. Kalau kalau sudah hak apa perlu ada perjanjian? Tuntut, mohon penjelasan uh, itu, itu. Itu itu right, ya, bayar sahaja. Jadi sebab itu kita punya pendirian ialah perjanjian ini ialah kerana untuk mengikat kerajaan-kerajaan yang akan datang walaupun negeri-negeri semenanjung tidak mempunyai hak tentang uh, minyak yang dijumpai di kawasan laut yang bertentangan dengan negeri itu tapi luar daripada tiga notika tapi kita beri juga kerana mengambil kira apa yang telah disebut oleh Perdana Menteri kedua waktu menjawab soalan daripada uh, Ipoh Timur tapi bukan pada ketika itu, bukan Ipoh Timur lah, tak tahu wakil mana ya, macam Terima kasih yang berhormat Menteri uh, Penjelasan yang berhormat Menteri sekarang uh, Berkisar kepada uh, Argumen bahawa Dari awal lagi Bercakap soal minyak Negeri tidak ada hak Itu asas Dan uh, alasannya ialah Akta ataupun Ordinan Darurat 99 yang meletakkan hak sempadan negeri Kepada tiga batu notika Setakat ni ya Setakat penjelasan ni Izinkan saya, uh, Datuk pengurusi dan ibu menteri, pertama soal hak sebelum daripada PDA 74 dibuat, kita berpendapat hak itu adalah hak negeri itu asas kita. Sebab itu di dalam uh, section 4 PDA 74 ayatnya bermula in return for the ownership sebagai pulangan kepada pemilikan dan hak. Ayat tu tak bermula dengan negeri tidak berhak dan sekarang kerajaan nak memberikan ihsan wang tunai tak sebut begitu dia sebut in return for the ownership sebagai pulangan kepada pemilikan hak dan ini membawa maksud bahawa hak sebelum daripada PDA 74 hak untuk memiliki hasil minyak ini adalah negeri jadi uh, PDA 74 tidak menyebut langsung mengenai had wilayah negeri Tiga Batu Nautika yang disebut ialah onshore dan offshore kita berpendapat dalam perbahasan sekarang kalau ianya berkaitan dengan minyak dan juga bayaran tunai ianya mestilah digovern atau diurus di berasaskan PDA 74 logiknya Datuk Menteri jikalah kuasa yang dimiliki oleh kerajaan negeri hanya tiga batu notika apa perlu akta 14474 ini diadakan kerana akta ini tahu negeri tak ada hak apa perlu bincang dengan negeri sebab itu memang hak kerajaan pusat ya jadi pengumuman yang berhormat Perdana Menteri dilakukan 2-3 minggu lepas kerana merujuk kepada hasil Kelantan di bumi south medan bumi selatan kita berpendapat bahawa kerajaan menyembunyikan fakta mesyuarat jatan kuasa penyelarasan KDNK untuk tahun 2005 dan 2006 tercatat dengan jelas bahawa KDNK Kelantan adalah 2.7 bilion pada tahun 2005 dan 2.6 bilion pada tahun 2006 kita tahu pendapatan Kelantan KDNK-nya sekitar 400 juta begitu aja pendapatan negeri. Mana datang 2.7 bilion? Ini 2005. Maknanya ini 2009. 4 tahun dulu pun Kelantan telah pun mengeluarkan sebab itu KDNK dikira Kelantan. Tak timbul soal 3 batu notika ordinan darurat 69 sebab saya berpendapat untuk menteri PDA 74 supreme dalam kita berbahas mengenai minyak dalam konteks sekarang mohon penjelasan in return for ownership ini menjurus kepada kalau sekiranya medan gas dan minyak itu berada di atas bumi negeri ataupun di dalam kawasan tiga nautical mile itu merujuk kepada ownership yang ada kepada negeri di atas bumi dan kalau dalam lengkungan tiga kilo uh, tiga nautical mile itu dia return of uh, apa return of ownership. Kalau tidak ada, tidak ada lah. Ya? Dan uh, bagaimana uh, kalau yang mahu sebut tentang PDA, dia mesti dibaca dengan uh, tiga akta yang lain. Dia tidak boleh dibaca uh, sendiri. Dia tidak berdiri tanpa sendiri, melainkan mesti dibaca bersama-sama dengan uh, kalau disebut tentang offshore, mestilah kita baca dengan akta-akta uh, yang lain, uh, Continental Act apa ke ini kena baca sekali baru kita akan dapat melihat apakah yang dimaksudkan di dalam uh, perjanjian itu kemudian yang berhormat uh, kita merupakan sebuah negara yang menganggatai bangsa-bangsa bersatu di bawah apa ni uh, Geneva Convention tahun 1958 ya, setiap negeri negara, bukan negeri ya, setiap negara di dalam dunia hanya diberikan Uh, Teritorial watersnya Setakat 12 nautical miles sahaja Itu Convention uh, Geneva 1500 58 tak silap saya Jadi dia hanya memberi kepada negara Setiap negara yang menjadi Anggota United Nations Teritorial waters dia Cuma 12 nautical miles Macam mana sebuah negeri nak claim Sampai uh, 200 uh, Nautical miles Tidak mungkin sebab setiap negara di dunia ini diberi 12 nautical mile saja, Jadi, 3 nautical mile kita bagi kepada negeri. Di mana tuntutan yang mengatakan iaitu bahawa negeri Hentui, boleh tuntut hati. lebih daripada 12 nautical mile. Kerana medan-medan gas ni semua adalah didapati di luar daripada 12 nautical mile yang diberikan kepada setiap negara. Tapi EEZ memangnya 200 nautical mile iaitu Exclusive Economic Zone di bawah angklos bangsa-bangsa bersatu memang diberikan uh, apa ni kepada negara maritime uh, kawasan untuk dia tuntut sehingga 200 nautical miles itu Malaysia. Menteri boleh Pulau sikit. Ya sila mari Pulau. Ya. Uh, saya mungkin boleh bersetuju dengan menteri kalau mengatakan uh, dari segi interpretasi mesti dia ambil kira atau atur berkaitan tetapi saya mengajak Menteri berganjak sedikit ke belakang kerana persoalan uh, yang dibangkitkan ini melibatkan bukan sahaja aspek uh, teritori tetapi melibatkan aspek uh, maruah negeri dan juga pusat yang saya masukkan di sini ialah bagaimana kita mengandaikan bahawa pembahagian harta hak persekutuan maupun hak negeri merupakan satu bidang yang eksklusif kepada ketua negeri maupun ketua kerajaan pusat kerana 50 tahun yang dahulu saya yakin kewujudan PDA juga itu mengambil kira the supreme law of the land dengan izin iaitu perlembagaan yang antara lain mengatakan wujudnya satu iaitu fasa 108 majlis kewangan negara yang mana di dalam itu merupakan perkara yang mana menggambarkan aspirasi federalisme negara sehingga dikatakan di sini dari uh, fasal 1084A sehingga H, apa-apa saja pembahagian, mesti melalui perundingan yang dikatakan dengan izin, eh, adalah menjadi kewajipan kerajaan persekutuan berunding dengan majlis kewangan negara berkenaan dengan semua itu ada menteri maklum, geran segala macam perancangan Persoalan oh, saya di sini Mohon penjelasan Bila perundingan itu dibuat Kerana majlis negara ini mengikut perlembagaan Dianggoti oleh Antara lain Majlis Kewangan Negara yang mengandungi Perdana Menteri Menteri-menteri lain sebagaimana ditetapkan oleh Perdana Menteri Dan seorang wakil dari tiap-tiap satu negeri Yang dilantik oleh raja atau yang dipertuan negeri Maksud saja, Maksudnya dia bukan saja menggambarkan Perkara bersifat teritori Negeri dan pusat Tetapi menggambarkan maruah sebab itu 50 tahun dahulu Raja-raja Melayu dan sebagainya bersetuju dengan uh, aturan perlembagaan ini Kerana dia mengambil kira maruah negeri setempat Kerana hasil mausul akan dibincang sekali lagi di majlis perundingan Soalan saya ialah Bila perundingan itu dibuat, adakah persetujuan Adakah dia hanya hak mutlak menteri persekutuan ini Untuk di atas apa ni, keputusan beliau membedak-bedakan hasil negara kerana ini kalau dibuat yang bersifat unilateral sifatnya tanpa bersifat perbincangan seperti yang cakap wajib di sini yang digambarkan perlu berbincang lebih uh, 12 bulan sekali saya rasa ia menggambarkan maruah negeri itu kan tercabar kerana sistem politiknya telah berubah semenjak 18 Mac Terdapat, jadi bagi saya di sini kita mesti ambil kira uh, peruntukan peruntukan perlembagaan bukan sahaja di sekitar akta-akta uh, yang uh, perjanjian yang bersifat contractual kerana dia ada dengan izin uh, the intention of the framework yang lebih menggambarkan maruah uh, negeri dan juga pusat. Terima kasih. Mohon jasa.